Hari ini cuti mikat ayam. Hari ini rewang kenduri jiran kahwin. Inilah suasana dekat sini. Rebus koci katanya. Ni kocinya dah masak tu. Tengok tu. Oh, dalamnya. Oh, ni tengok kocinya dah masak dah. Masak 20 minit kocinya dah masak. Cantik isinya tu. ...20 minit koci dah masak. Kita intai menu makanan tengah hari untuk orang rewang. Beres. Apa tu? Okey. Tak nampak. Angkat sikit lagi. Okey, angkat. Angkat lagi. Sebelah Ayam goreng. ayam goreng. Oh, Okey. enak banget. Ini belum. Oh, tumis apa ni? Kentang, cili dengan hati ayam jeroan. Ini apa pula? Sop ayam. Nyam-nyam.